Okay, so make me get in this channel. So apa khabar anda semua? Hopefully anda semua dalam keadaan sihat sejahtera. Sebab hari ini saya nak bawa anda, saya nak terbangkan ke Portugal. Sebab hari ini saya nak buat satu menu yang popular, yang legend bagi masyarakat Portugis, iaitu kita nak masak arroz ataupun masak nasi, ya, ataupun we want to cook a rice, ya. Tapi hari ini kita nak buat dengan menggunakan pato ataupun itik ataupun dak. So as you know, today we want to make the arroz di pato ataupun nasi itik ala Portugis ataupun duck rice Portugese style, my version Porto Jawa. Saya memang suka sangat makan nasi itik ni. Kalau anda tengok orang-orang Portugis, orang-orang Latin, dia memang suka makan nasi yang seperti ini. Tapi yang istimewa sebab nasi ini akan dibakar, akan dipanggang, memberikan aroma yang lagi menarik, menusuk, dan rasa dia memang sedap. You mesti kena tonton, you mesti kena cuba di rumah, okay? So, tanpa membuang masa, daripada Johor ke Tanah Jawa, singgah sebentar di Portugal, semua menu yang sedap-sedap belaka hanya terdapat di channel Porto Jawa. So let's check it out this video. Okay, also look at this. This one is the main ingredient, bahan-bahan yang kita perlukan pada hari ini. So look at this. Ini adalah kita punya duck ataupun itik ataupun orang Portugis panggil pato. Masyarakat Endon memanggilnya sebagai bebek. So saya ada bebek hari ini. So kita nak masak dengan menggunakan bebek kita pada hari ini. As you know, today we want to make arroz di pato ataupun nasi itik ala Portugis, my version Porto Jawa. So now let we check the ingredient, bahan-bahan dia, okay? Bila kita nak buat nasi itik ala Portugis ni, bahan utama dia mestilah kita kena ada itik. This one adalah kita punya bebek, duck. So itik ni kita kena bersihkan. Hari ni saya buat separuh je lah sebab kita masak untuk one portion, seorang makan siapa nak. So after this I wash it and I cut it, okay? And this one adalah arroz ataupun beras secukupnya. Ini adalah 3 pot yang sukatan biasa tu. Ya, macam biasa saya menggunakan beras wangi Thai sebab saya memang makan beras wangi Thai. Kalau you masak untuk seisi keluarga, boleh gandakan beras, okay? This one is a chopped Holland onion, bawang Holland. Ya, bawang Holland yang telah kita chop untuk kita menumis nasi nanti. This one adalah kita punya bawang Holland kita yang utuh. Ini untuk kita buat stok itik nanti, And garlic secukupnya, bawang putih secukupnya. Ya, daun thyme, kita kena letakkan daun thyme untuk ada aroma kepada kita punya kuah stok kita. Ya, juga ini adalah kulit limau mandarin yang kering. Saya kalau dulu kongsi Pak Choi tu, kulit ini jangan buang, kita boleh keringkan, boleh jadikan dia sebagai aroma kepada stok kita nanti, okay? Ini adalah lada mergala merah ataupun red capsicum untuk colouring kepada nasi kita. Chinese sausage, memang yang telah dimasak, telah dikeringkan. Kalau you orang Muslim, you boleh gantikan sosis yang halal, halal Muslim. Ini adalah untuk dia punya hiasan atas dia, okay? Kan aroma daripada white wine, kalau masakan Portugis ni mesti kena ada wine untuk dia punya cita rasa khas menu-menu daripada Portugis, okay? And this one adalah optional untuk letakkan leek bagi aroma kuah sup kita sepanjang-panjang leek ni very long leek. Ni boleh gunakan 2-3 kali masak, okay? Juga perlukan daun bay leaf. This one adalah daun bay leaf untuk aroma juga. And this one adalah olive oil, minyak zaitun secukupnya untuk menumis. Itu saja. So now let we cook our arroz di pato kita, nasi itik ala Portugis kita, okay? Itik telah saya basuh, dah kita bersihkan. This one is a half pieces, setengah ekor itik. So sekarang ni kita nak potongkan kita punya leek. Kena ambil leek ni sikit, kita potongkan. Kan dia kecil-kecil untuk jadikan dia sebagai stok kita, Okay. Okay, so sekarang kita nak siapkan kita punya stok itik kita. So kita masukkan olive oil sikit untuk menumis, little bit of olive oil. Dan our garlic, this one adalah bawang putih kita. Look at this, dia dah warna ke golden brown, dia dah warna ke perang-perangan. So kita masukkan pan water, air secukupnya. Dan kita masukkan semua bahan untuk kita punya stok kita. This one adalah kita punya carrot. Tadi lupa nak sebut, kita gunakan carrot. This one is a lobak, kita masukkan. Ini adalah leek kita yang telah kita basuh, our leek. This one is a Holland onion, bawang Holland seutuhnya kita masukkan. And this one is a bay leaf, kita punya daun bay leaf kita masukkan.
Dan daun limau mandarin kita masukkan juga untuk aroma. 1 teaspoon of thyme, kita punya serbuk thyme. Tambah lagi air sebab kurang air. Dan kita letakkan white wine, kita masukkan white wine, okey. Secukupnya. And we mix it well, kita adukkan merata, okey. Dan jangan lupa letakkan garam, gula or MSG, terserah kepada cita rasa anda, okey. Kalau malas nak estimate, gunakan Maggi cukup rasa pun boleh juga, okey. So kita masukkan. Dan sekarang kita masukkan daging itik kita, kita rebuskan, okey, untuk dapatkan stok dia. So now kita rebuskan dia, ya. We boiling until it cook, until it soft and tender, sampai dia menjadi stok kita. Oleh kerana saya pakai itik muda, daging itik muda, jadi kita rebuskan dia 40 minit pun dah cukup, dia akan empuk. So now we come back after 40 minit. Get this, after 40 minit, setelah 40 minit, ni punya stok dia dah pekat, nampak ni dah likat. Dan dia punya daging dia pun dah empuk, boleh dicucuk. Nampak tu. Ya. Okay. Now kita angkatkan dia, kita filter dia, kita tapiskan dia, kita ambil dia punya air, stok dia je. Yang daging ni kita keluarkan, okey. Yang daging ni kita angkat, kita tepikan untuk kita siap-siapkan dia, okey. Kita take aside this one, okey. Yang ini kita tapiskan, okey. Okey, so sekarang kita potongkan kita punya leg kita. Kita potongkan dia tipis-tipis, ya. Untuk kita buat dia sebagai tumis, nak tumiskan dia. Okay. Like this. Ni bagi aroma sedap kepada kita punya nasi itik kita nanti. So potongkan semua. Dan kita potongkan kita punya red capsicum kita. Kita potongkan kecil-kecil sebagai hiasan, dia ada merah-merah sikit dekat kita punya nasi itik kita. Okay. Kita potongkan dadu dia mengikut saiz yang anda suka, okey. Dan sekarang kita potongkan Chinese sausage ni, mengikut saya suka potongkan panjang-panjang, supaya kalau kita hias ke atas tu dia cantik sikit, okey. Macam ni. Okey, it look like this, okey. So kita potongkan semua, okey. Sekarang kita kena siap-siapkan daging itik ni. Kita kena ambil dia punya daging ni dan kita kena siap-siapkan dia. Jangan terlampau kecil-kecil sangat pula, agak-agak supaya terasa. Nak makan seorang je kan, bagi besar-besar macam tu, okey. Dan kita siapkan semua, okey. Kita siapkan, okey. So sekarang ni kita nak siapkan kita punya nasi patu kita, nasi itik kita masukkan sedikit olive oil, minyak sikit je, jangan banyak sangat. Kita sotekan kita punya Holland onion, bawang Holland, together dengan kita punya leek, daun leek. Kita tumiskan dia, tumiskan sampai dia layu, okey. So sekarang kita masukkan kita punya carrot kita, irisan dadu carrot yang kecil. And this one adalah kita punya red capsicum ataupun lada benggala merah. And we soften. Stok daging itik tadi tu, oleh kerana beras sukatan ni tadi penuh, so kita masukkan 1 cup ni juga dia punya air dia. Ya, lebihkan sikit je, jangan banyak. And we mix it. Okay, yang nampaknya dia dah mendidih, is boiling already. So kita masukkan daging itik yang telah kita siap ni, okay. Masukkan beras, this one is arroz. After we wash it, setelah kita basuhkan dia, okay. Kita masukkan. And we mixing well, kita adukkan, okey. Ya, kita masakkan dia sampai dia kembang, sampai dia meresap air.
agak-agak separuh masak pun boleh. Tapi yang penting air dia dah susut lah. Okay. Tu nampak ni dia dah agak kering, dia dah agak garing nasi kita. Ya, beras kita dah, ya, air dia dah agak menyusut Okay. Kita kena transferkan dekat pan kita dekat loyang kita. We will transfer to our mold, ya, untuk kita bakekan dekat oven So sekarang kita ambil nasi yang telah kita masakkan separuh masak tu, kita masukkan dekat loyang. Ya, we add into our loyang like this, ya. Masukkan. Okay. Sekarang kita ratakan dia Okay. Like this. Okay. So kita hiaskan dia dengan sosis kita Okay. So sekarang ni dah siap kita setting dekat loyang kita. So now we want to bake in oven. Kita akan panggangkan dekat oven. Kita masukkan dekat oven, okay? Okay, so sekarang kita masukkan ke oven. And now we cover up, kita tutupkan. And now we bake in oven around 15 minutes or 20 minutes sampai dia masak. Now after 20 minutes, selepas 20 minit, nampak tu dia dah masak. Ya. Ya, dia masih panas, saya tak dapat nak tunjukkan, tapi dia dah terburn kat kawasan atas ni. Ya, dia punya sosis dia pun dah masak. So now kita take out and ready to be served. Kita akan tada, so ini dia kita punya arroz de pato ataupun nasi iti ala-ala Portugis, or in English they call duck rice Portuguese style, my version Portu Jawa, okay? So ini yang telah siap kita masakkan. So sekarang kita nak hidangkan dekat pinggan kita. So kita kena keluarkan dia, korekkan dia, kita cotekkan dia. Makan dia memang kena macam ni nampak tu. Dia punya aroma dia. Nampak tu nasi dia. Nasi itik kita. So kita letakkan pinggan. Okay. So nampak ni dia punya nasi dia berderai. Seketul-seketul dah macam basmati pula Okay. Isi itik kita dan ada sosis. Dia punya aroma nasi dia memang sedap. So now ready to be eat. Kita akan makankan dia, okay? Tapi sebelum tu kita zoom eatkan dulu, okay? Bless, O Lord, this food to my use and us to this service, and keep me ever mindful of the needs of others. In Jesus' name, Amen. For this and all I am about to receive, make me truly grateful, Lord. Through Christ, I pray. Amen. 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 Hi all, so look at this. Ini adalah kita punya arroz de pato ataupun duck rice Portuguese style ataupun nasi iti ala-ala Portugis, my version Portu Jawa. This one I have, this one is a duck salted egg ataupun telur asin ni pun telur itik dan kita makankan dengan nasi itik. So and then ada pencuci mulut, kita ada lemon untuk aroma dia memang sedap So tanpa membuang masa, marilah kita makan apa yang kita dah masak pada hari ini. So kita makan kita punya arroz de pato. So kita cuba dengan kita punya sosis kita. Wow. Wow. Sedap kau. Ini daging sikit. Orang Portugis dia memang suka makan macam ni Even my best friend, dia kalau makan nasi putih dia kurang. Dia kalau suka makan nasi goreng-goreng ke nasi yang dah disiapkan macam ni, tak payah lauk lain, cukup untuk dia makan begini saja. So kita makan dengan daging yang telah disiap, daging itik. Wow. Dia kerepuk-kerepuk sebab bahagian atas ni layer ni kita bakar, dia akan mengering dia akan keras tapi bahagian dalam tu ada isi dia punya itik dia yang soft, gebu-gebas, dia punya texture dia, dia punya nasi dia very soft and tender. Itu yang menjadi sedap You kena cuba kat rumah saya kata memang sedap sangat nasi ni dibakar ya, orang Portugis dia tak ada rice cooker jadi dia kalau kadang-kadang kalau dia masak nasi dipanggang je macam ni dengan aroma-aroma daripada rempah asli daripada
stok itik tu menjadikan nasi ni amat sedap. You must try at home. Saya bukan nak puji diri sendiri, tapi saya kata banyak menu Portugis yang popular seantero dunia yang anda tak tahu, dan rasa dia memang sedap. Okay, so enak. Okey, saya ni chef ya, saya hanya menunjukkan resepi-resepi ya kepada anda untuk cuba di rumah. Kalau saya masak sedap, anda masak pun kena jadi sedap, kena jadi sebagaimana saya buat ni, nampak ni. Apa menu yang saya tunjukkan semua setting nampak jadi cantik kan, jadi elok kan. So anda kena buat seperti itu, okey? Ni kita makan satu dengan itik dia ni. Wow, amazing. Masih tak ada, tak dinafikan. Puas hati lah. Makan macam ni, tak payah lauk lain. Dah complete. Dah ada vitamin, dah ada carrot-carrot, semua leek yang kita tu banyak berkhasiat dipotong sekali. Dan kita gunakan daging itik yang memang berkhasiat, yang masih segar, dijadikan stok. Memang sedap. Tak tahu nak cakap apa. Cik kena cuba. Okey. Keluar bahasa Kedah pula. Satu lagi. Wow, amazing. Yang bacon ni, kalau you nak ya, yang sosis Cina ni, daripada ada pork kan. So kalau anda yang orang Melayu, gantikan dia dengan sosis yang halal, sosis cheese ke whatever lah. Yang penting dekat atas tu ada tamburan apa-apalah, nak tak udang ke sotong pun boleh juga. Tapi ini adalah nasi itik, jadi kena letakkan. Biasanya kalau orang Portugis memang dia letakkan sosis ya. Lepas tu kalau wine tu tak payah letak lah. Kalau saya masak menu Portugis, kalau orang Islam dia you skip wine, you skip yang pork. Dia buat versi macam tu pun jadi juga. Cuma wine ni memberikan aroma kepada nasi ni, dia rasa lain. Dia punya aroma dia sedap dan dia ada macam menggigit sikit. Itu je. Jadi kalau anda Muslim boleh masak macam ni, tapi ikut yang mana yang bagi agama you all yang haram tu tak boleh makan. So you skip. Okay. So selamat mencoba. Hopefully anda semua suka dengan resepi saya pada hari ini. Ya, sampai berjumpa di lain masa, di lain menu, di lain resepi. Salam sayang daripada saya, Alexis Wani Isa, untuk anda semua. Bye.